Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa memaklumkan skim perubatan madani telah diperluaskan ke seluruh negara bermula 15 September lalu. Beliau berkata, tujuan utama skim berkenaan diperluas adalah kerana inisiatif perkhidmatan kesihatan percuma itu mendapat sambutan yang menggalakkan dengan kini 80,000 isi rumah B40 telah mendapat manfaat sejak ia diperkenalkan. Lebih 130,000 rawatan kesihatan pesakit luar bagi kes akut telah diberikan melalui klinik swasta dan 80,000 isi rumah mendapat manfaat daripada skim ini. Bilangan rawatan yang diberikan hampir mencecah 4,000 sehari dan semakin meningkat. Kini, lebih 1,300 klinik swasta telah mendaftar dan bekerjasama dalam program ini sebagai panel dalam memberikan perkhidmatan, katanya. Beliau berkata demikian ketika menggulung perbahasan usul kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 KSP RMK12 bagi Kementerian Kesihatan KKM di Dewan Rakyat. Pada masa sama, Dr. Zaliha memaklumkan KKM mengalung-alungkan klinik perubatan swasta di seluruh negara untuk mendaftar sebagai klinik panel skim perubatan madani. Ujarnya, beliau turut berharap agar ahli parlimen bersama-sama membantu mempromosi skim berkenaan di kawasan masing-masing untuk memastikan lebih ramai rakyat mendapat kemudahan kesihatan itu. Tahniah Kerajaan Perpaduan Madani. Terus bekerja untuk rakyat.